terbaru nak kupas mamplam. Eh Ari, aku lah agak-agak tu, mana pelengat yang lepiak mari nipis tu? Aku nak terap tu. Uhu, penuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oi, sigak macam tu aja. Ya. Ha? Asaga. Dia memang agak-agak penuh santan nama dia. Erot, potong. Zainal Ibrahim merasa ni. Tak potong. Sebab kita buat dua kawan. Cina apa rasa? Tak apa. Lama tak makan. Ya. Tak apa, belah hangui eh. Ni yang seriat ni bukan pasal apa. Dah bungkus bagi kat Pai tu balik meru. Tu yang seriat tu bagi kat Cina adiknya. Yang jalan melenggang tu. Ini pun kalau dapat dekat Cina tu. Dia hirup dah. Eh, Ari angkat ni botol luar, aku nak start tomel. Berapa tu nak? Tiga. Buat satu-satu dulu kan, ha? Habis ni pun kita tomel lain. Aku boleh masak sama lah. Man, Zainal Ibrahim pun tak ada masak di rumah. Dia kaki order. Eh, minyak. Eh? Minyak. Siapa kata aku tak ada? Eh, mana Zainal Ibrahim? Ha? Tak utai kan suruh dia belajar paprik? Jadi aku tak payah hantar dah. Eh, campur ayak ke apa tadi? Campur. Lekas. Lalu dia yang panggil lambat, dia siap kan? Mana Mak Pi, arwah-arwah lapak. Mari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap pada selalu. Tok, habis semua nak? Nak buat telur pula. Kata nak makan paprik dulu. Terus malak pula. Eh, kek pisang tu ni potong dia. I hantar you message. Jadi? Never reply. Kena tengok lah. Basah? Aku, nanti aku hantar resepi mak dekat Ari. Hantar saya buat. Makcik Oh punya resepi. Yang tu dia tak masuk esen pisang kan? Dia masuk esen vanila juga. Walaupun bagus punya aku talak handphone tapi tak tekan. Bengong. Tu siap ni. Boleh beli satu, cepat pergi. Kalau patah pun patah, janji sedap. Kesot masuk ke dalam. Buat ada tisu dah. Oh, buat ada tisu dah.
Yang cabar dah. Yang ni adik-beradik dia. Papri ni telok. Kita lagi memplang tu. Siapa nak makan memplang-memplang. Kalau nak berian-berian.